Assalamualaikum warahmatullahi. Selamat datang ke channel Shukri Saham Global sekali lagi. Elon Musk, CEO Tesla, mungkin menjual 10% saham di dalam Tesla yang bernilai hampir 28 atau 30 bilion US dollar dalam masa terdekat ini. So kenapa dia jual? Sebagai insider, kalau berlaku jualan saham oleh insider, especially daripada CEO, shareholder, ini sebenarnya bad news ataupun red flag yang kita sebagai investor kena particular. Tapi apa sebenarnya yang menyebabkan Elon Musk nak jual saham dia 10% ini yang bernilai hampir 30 bilion ini? Haruskah kita risau dengan perkembangan ini? Dalam video ini kita akan huraikan. Stay tuned. Okey, di skrin kita ini kita nampak status Elon Musk di Twitter. Much is made lately of unrealized gains being a means of tax avoidance. So I propose selling 10% of my Tesla stock. So dia tanya untuk follower dia di Twitter sama ada dia patut jual 10% saham dia ini. So by the way, sebenarnya sama ada follower dia setuju ke tak setuju ke, rasanya memang dia akan jual juga saham dia 10% di Tesla ini. So apakah yang menyebabkan perkara ini berlaku? So yang pertamanya ialah isu tax. Sebab Amerika akan memperkenalkan tax unrealized gain tax. Meaning pendapatan yang belum realize akan dicukai, bukan untuk semualah. Meaning ni untuk super wealthy punya individual. Meaning kalau saham tu kita beli pada harga 100 dan saham tu dah jadi harga 1000. Meaning kita ada profit 900 satu saham. Okey, tapi disebabkan kita tak jual lagi saham ini, ia dipanggil unrealized profit. So IRS ataupun Badan Percukaian tak boleh tax sebenarnya sebab kita tak jual lagi saham tu. Dia hanyalah aset, paper asset saja kan. Jadi melainkan kalau kita dah jual saham itu dan kita dapat cash, then kita bertanggungjawab untuk membayar tax terhadap different harga di antara kita beli dan kita jual. Jadi Elon Musk ni dia mempunyai stock option. Stock option dia yang dia dapat pada tahun 2012 iaitu sebanyak 22.8 juta saham yang dia perlu exercise dalam tahun depan. Okey, dan exercise strike price dia ialah $6, $6.24. Strike price $6.24, harga semasa ialah $1,200. Jadi total dia punya value saham untuk option ini ialah 28 bilion. So meaning dia maybe jual 28 bilion ini sekiranya dia perlu selesaikan tax yang dikenakan terhadap dia untuk unrealized. So unrealized tax ini pun bernilai hampir 15 bilion yang perlu diselesaikan. So saya rasa memang dia akan jual juga saham dia. So dari sudut kedua juga kita tengok ini akan pasti berlaku juga tax ini sebab Biden dan keseluruhan Demokrat sebenarnya memang tak suka dengan Elon Musk. Sebab kalau kita tengok yang baru ini bila berlakunya event untuk EV di Amerika, pihak pentadbiran tak menjemput Elon Musk sebagai pelopor dalam industri EV, tapi mereka menjemput Ford, GM, untuk hadir dalam majlis yang berkenaan dengan EV ini, sedangkan Tesla, pendahulu EV, tak dijemput. Jadi ini menunjukkan bahawa tak berapa sokong ataupun tak berapa suka dengan Elon Musk dan Tesla ini. So anyway, inilah yang berlaku dan kita boleh expect Elon Musk maybe akan menjual saham dia yang bernilai hampir 28 bilion ini. Jadi apakah kesan terhadap pasaran? Jadi of course apabila Elon Musk start menjual saham dia ini akan menyebabkan selling pressure terhadap saham Tesla. Dan saya menjangkakan maybe saham Tesla akan turun di antara 10%, 15%, maybe 20% sebelum dia stable kembali. So ini ialah sesuatu yang kita kena alert yang akan berlaku. Cuma dari sudut investor kita kena tengok balik apakah penurunan saham ini disebabkan oleh performance
Tesla, performance syarikat Tesla. So kalau kita tengok balik bahawa ini ialah bukan isu dari sudut performance company Tesla, tapi ini ialah disebabkan oleh percukaian yang dikenakan terhadap Elon Musk, yang mana dia perlu menjual saham dia untuk cover pembayaran tax ini. Jadi secara fundamentalnya there is no changes in the company. Business masih macam tu, kereta Tesla masih macam tu, sales masih berkembang. So we shouldn't be very worried about what's going on with this drama. So actually kalau kita mempunyai pandangan jangka panjang, kita harus ambil peluang ini untuk invest dalam saham Tesla apabila berlaku kelemahan dalam harga Tesla, sedangkan bisnes Tesla tidak ada salah silapnya dari sudut bisnesnya, dan bisnes ini masih berkembang. So bagi saya this is a very good opportunity bagi kawan-kawan yang belum invest dalam saham Tesla. Mungkin apabila saham ini jatuh disebabkan oleh isu ini, itu ialah peluang terbaik untuk kita terus mendapatkan saham Tesla. Anyway, bagaimana pandangan tuan-tuan? Sama ada tuan-tuan akan mendapatkan saham Tesla apabila harga dia jatuh, ataupun bagaimana? Cuba kongsi pandangan tuan-tuan. Sekian, kita jumpa dalam video yang akan datang. Assalamualaikum.